Mahkamah Tinggi Pulau Pinang membebaskan bekas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng daripada tuduhan rasuah berhubung pembelian sebuah lot banglo dan tuduhan bersubahat dihadapi Ahli Perniagaan Pang Lee Kun. Ini berikutan permohonan dibuat oleh Timbalan Pendakwa Raya susulan perwakilan yang dihantar oleh pihak pembelaan kepada Peguam Negara untuk menarik balik kes itu. Terdahulu, perbicaraan kes rasuah dihadapi Guan Eng bersama Pang ditangguhkan bagi membolehkan Menteri Kewangan itu membuat persediaan bagi Pilihan Umum ke-14. Pada 30 Jun 2016, Guan Eng mengaku tidak bersalah terhadap dua pertuduhan rasuah membabitkan penukaran status tanah daripada zon pertanian kepada zon perumahan dan pembelian lot tanah serta sebuah banglo di Jalan Pinhon, Georgetown pada harga di bawah nilai pasaran. Okay. Thank you.